السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله سميل العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس في المجالس فامسحوا يمسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم من بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي wa sunnati alkhulafa ar-rashidin al-mahdiin tamassaku biha wa uddu 'alayha bin wajiz alhamdulillah bi syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpahan dan juga kurniaan dan juga turut berserta dengan sepenuhnya mahabbah mahupun kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala terhadap diri kita sebagai hamba yang banyaknya lupa kepada Allah dan juga kita akur bahawasanya kita sebagai hamba yang banyak maksiat kepada Allah dan juga kita sebagai hamba yang banyak ingkar demi keingkaran demi keingkaran kita kepada Allah walaupun sedemikian rupa hubungan kita atau muamalah kita dengan Allah tetap Allah Subhanahu wa taala kasih akan kita dan saat ini Allah bimbing kita untuk hadir untuk solat secara berjemaah untuk sujud sembah kepada Allah sehingga mana tahulah berjemaahnya tadi ada seorang yang ikhlas menyebabkan cukuplah seorang yang ikhlas ketika solat berjemaah menyebabkan seluruh uh, solatnya hamba-hamba lain kesemuanya akan makbul akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga bukan sahaja Allah tinggalkan kita setelah Allah memilih kita untuk sembah sujud kepada Allah turut juga Allah Subhanahu wa taala memilih akan kita dan memelihara hidup kita untuk diisi dengan amalan raudatul jannah iaitu duduk ketenangan berada dalam taman syurga hanya sanya kerana pilihan daripada Allah Kalaulah Allah nak memerhatikan soal maksiat kita pada Allah memang tak duduklah kita di sini. Tapi Allah taala kasihnya kepada kita Allah ketepikan seluruh kekurangan hubungan kita dengan Allah dan Allah Subhanahu wa taala kasih kepada kita kesemuanya dan Allah Subhanahu wa taala letakkan kita dalam taman syurga terlebih awal di dunia dan insyaallah Allah taala juga akan memilih kita dan meletakkan kita dan berkumpul kita kembali di akhirat kekal selama-lamanya iaitu berada dalam istana syurga Allah Subhanahu Taala, Yang mana istana syurga Atau taman syurga di akhirat Bukanlah kita duduk satu jam Bukan kita duduk dua jam Bukan tiga jam, bukan tiga hari Sepuluh hari, setahun, dua tahun Bahkan abad dan abadah Selama-lamanya kita akan duduk InsyaAllah pengorbanan kita yang Satu jam kita duduk Ya mungkin satu jam lebih Tengoklah orang yang cakap, mungkin sedap dia cakap lagi dilajak nanti. Mungkin satu jam, mungkin satu jam lebih insyaAllah keberkatan tersebut selama-lamanya yang kita akan duduk dalam syurga Allah Ta'ala akhirat selama-lamanya. Tapi kalau syurga di dunia, taman syurga di dunia macam ni dia ada sakitnya jugalah. Nak balik, nak habis cepat, sakit pinggang, awak lambat, dia ada gangguan sikit. Itu dalam istana taman syurga di dunia punya. Tapi kalau di akhirat tu tak ada. Sikit rintihan nak habis ya Allah. Sebab apa lah lama sangat dalam syurga ni. Nak keluar ah tak ada. Cuma dekat dunia saja taman syurga. Rasa macam ada oh, bila nak habis, bila nak habis. Bila lah nak balik ni. Ha, cuma gitu saja di dunia. Tentang juga pun pada oleh Allah. Seperti biasa diskusi kita ataupun pembahasan kitab kita ataupun muzakarah mengenai kitab yang berjudul Hidayatul Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin kitab yang dikarang oleh Al-Allamah Al-Fadhilatu Nashih Al-Arif Billah Abdus Samad Al-Falimbani rahimahullahu taala masih dalam pembahasan mengenai sifatul Mahmudah atau disebut sebagai amalun batiniya atau disebut sebagai aqabah. Uh, suka saya untuk ulangi balik apa makna sifat mahmuda yang diberikan takrif oleh al Imam Junaid al Baghdadi rahimahullah taala kata beliau sifat mahmuda adalah di antara sifat-sifat yang disukai oleh Allah dan juga telah diamal oleh hamba-hamba yang disukai oleh Allah Hamba-hamba yang disukai oleh Allah terdiri seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam, anbiya wal mursalin alaihimussalatu wassalam, seperti para nabi para rasul, juga uh, sahaba radhiyallahu ajma'in, anak didik uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam, begitu juga auliya'u minas salihin, orang-orang saleh, orang-orang muqarrabin, orang-orang yang dekat dengan Allah yang dipilih oleh Allah dan pada zaman ini juga wujud apatah lagi di zaman ulama' salafun nasalah di zaman tabi'in seterusnya zaman tabi'ut tabi'in mungkin lebih mudah kita dapati begitu juga di zaman kita ada tetapi kerana tebalnya dosa kita menyebabkan jarak hubungan kita dengan mereka orang rasulullah menyebabkan sukar untuk Allah ketemukan kita dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Kenapa? Kerana hinanya kita untuk berhadapan dengan orang yang mulia tu menyebabkan tak direzekikan oleh Allah. Ada tak ada? Ada. Kalau kita dengar cerita orang-orang terdahulu, apa tak ada orang macam tu zaman sekarang? Ada. Cuma tebalnya punyanya banyaknya dosa Allah tak rezekikan kita untuk bertemu dengan orang-orang begitu kalau dah ketemu pegang betul-betul manfaat betul-betul kerana ulama ataupun awliya umina salihin dia tak akan war-warkan diri dia eh saya ni ada ilmu belajar-belajar oh saya ni zuhud eh mai-mai dekat saya oh video live dia tak buat macam tu kerana mereka punya ikhlasnya hati mereka pada Allah Mereka tidak menyibukkan zahir Mereka tak cantikkan zahir mereka Tapi mereka hanya mementingkan pandangan Allah Terhadap akan hati-hati mereka sebab itu Nabi SAW mengatakan ada hamba-hamba Allah yang kusut masai keadaan mereka. Rambut yang tak terurus, pakaian yang dalam keadaan tidak kemas, lusuh pakaian mereka dalam keadaan diketepikan oleh masyarakat. Tapi kalau doa mereka, arash Allah bergegar. Kalau sumpahnya mereka mesti dalam keadaan diberi oleh Allah. Kalau dilaknat oleh mereka, pasti benda itu akan dilaknat. Kalau di doa mesti dimustajabkan doa oleh Allah Ta Allah Taala terhadap diri mereka. Nah, tuan-tuan juga pun dirahmati oleh Allah Subhanahu taala. Begitu juga pembahasan ini soal rohani, soal batinia, soal dalaman hati. Begitu juga pembahasan ini disebut sebagai aqabah, rintangan. Rintangan demi rintangan demi rintangan yang perlu kita Uh, hadapi kita tempuhi sehingga tertumpahlah mardatillahi ta'ala tertumpahlah akan keredaan Allah subhanahu wa ta'ala terhadap diri kita tuan-tuan perempuan hidup hanya sekali tak diberi peluang oleh Allah kali kedua kali maka bagaimana hidup yang sekali yang singkat kejap lagi kita nak tinggal ini pastikan kita dapat kerain reda daripada Allah Maka ulama kata apa erti dan nilai kehidupan satu manusia yang dimulia oleh manusia lain disanjung-sanjung, dipuji-puji diangkat-angkat sedangkan Allah murka dalam hidup dia tak ada nilai pun hidup dia tapi satu orang yang dipinggirkan oleh manusia Manusia tak dekat dengan dia, manusia tak suka dengan dia, manusia tak nak bergaul dengan dia, manusia menyampah dengan dia, tapi kalau sudah diridai oleh Allah, itu sudah nikmat kehidupan dia. Itulah hidup yang punya nilai, iaitu hidup yang kita lakukan dalam keadaan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah inilah di antara amal kita duduk sini Dengar salat Bergaul dengan orang-orang surau Orang-orang masjid Ini insyaAllah di antara amal-amal Yang tertumpahnya redha Allah Ta'ala terhadap diri kita Kesemuanya terbahagi kepada 10 pembahasan Yang pertama iaitu mengenai soal Pentingnya seorang hamba bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dah habis Tetapi sedikit tambahan Imam Suyuti rahimahullahu taala boleh sebut di dalam kitab Al Lubabul Hadis taubat satu orang tak ada nilai istighfar satu orang tak akan diterima oleh Allah disebabkan dia punya hak adami disebabkan dia punya masalah hutang dengan manusia menyebabkan tangisan air nanas sekalipun menyesal kerana maksiat kepada Allah itu tidak akan diterima oleh Allah di antara hak Adami itu banyak Membunuh seseorang Dan warisnya tidak mengetahui siapa pembunuhnya Dan pada sekian lama kita nak taubat pada Allah Kita nangis Maka itu tak akan diterima oleh Allah Melainkan kita jumpa dengan waris tersebut Dan kita khabar Anak kamu meninggal Ni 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 Sayalah orang yang bunuh Nanti diberi takzir oleh qadi ataupun tidak Itu belakang cerita diberi oleh pemimpin uh, hukum hakim memberikan hukum itu belakang cerita yang penting taubatnya di akhirat itu akan diterima oleh Allah Subhanahu taala di antara hak adami disebut oleh ulama adalah seorang yang pernah ghasab seorang yang pernah mengambil barang seseorang ataupun dicuri barang seseorang maka perlu dipulangkan balik sekiranya dia nak pulangkan balik barang tersebut dan barang itu tak ada di sisinya mungkin segi makanan Mungkin dia jualkan pada orang lain Dan dia ingin taubat kepada Allah Maka dia perlu jumpa orang yang dicuri barang Dan dia khabarkan barang motor kamu ah, Nah saya lah Orang yang curi motor kamu Minta maaf Eh mai sini motor saya Maka minta maaf saya dah jual pada orang lain Maka nanti dituntut dan sebagainya tu belakang cerita Dan penting kita dah serahkan diri kepada si tuan Ataupun pada warisnya Kalau mungkin dia dah meninggal dah Mungkin waris tak ada Mungkin ada keinginan untuk mengkhabarkan Ah, nah, sedemikian rupa akan diampun oleh Allah Ta'ala. Di antara hak adami disebut oleh ulama adalah riba, mengumpat. Maka orang yang kita mengumpat, kita nak kena khabarkan pada dia. Hei fulan, aa, saya yang saya mengumpat kamu pada sekian hari, sekian tarikh. Wallahu alam tempatnya di mana saya tak tahu. Yang penting saya mengumpat awak. Ha, saya nak khabarkan. Nanti dia kata haram. Tak saya tak maafkan kamu. Itu urusan dia dengan Allah. Tapi kita itu diampun oleh Allah. Nah, kalau tak khabarkan mengumpat kita kepada dia, istighfar tak ada nilai. Taubat mengeluarkan air nanah sekalipun ditolak oleh Allah, tak diterima oleh Allah. Maka perlu kita cerita Ustaz, saya ni duduklah dengan orang surau. Saya tu cerita lah pasal Ustaz, apalah Ustaz ni kuliah lambat, tak habis-habis ulang benda sama apalah dia ni goreng apa tak tahu. Ah, ha, saya tu nak minta maaf Ustaz, saya tu takut mati Ustaz. Saya takut besok-besok ni tak bangun dah tidur mati terus. Ah ha, saya nak minta maaf. Ini misalnya, ini di antara contohnya. Di antara hak adami disebut oleh ulama adalah hutang. Nah, satu orang yang hutang dan tak ada niat untuk bayar, maka tak akan diampun oleh Allah. Satu orang sahabat datang, tuan, saya, saya kalaulah saya mati ketika peperangan, apa saya ini dosa-dosa saya akan ditembus oleh Allah, akan diampun oleh Allah. Iya. Kata baginda seluruh dosa kamu sepenuhi bumi ini pun akan diampun oleh Allah kamu sudah mati syahid. Tetapi satu dosa tak akan diampun oleh Allah, akan dituntut di akhirat iaitu dosa terhadap hutang dan enggan membayarnya. Apa tanda satu orang hutang dan enggan membayarnya, tak ada niat nak bayar, Lidah sajalah. Nanti saya bayar. InsyaAllah. Insya Allah. Insya Allah saya ada niat saya bayar nanti. Nak tahu dia betul-betul ada niat nak bayar ataupun tak. Dia tidak akan mengkayakan hidupnya. Dia tidak akan mewahkan hidupnya. Dia akan susahkan hidupnya. Dan mengumpulkan wang. Supaya melunaskan hutang. Itu tanda orang hutang dia nak bayar. Tapi kalau hutang hidup bertambah mewah. Ini tak ada niat nak bayar ni. Ini saja nak tunjuk kepada orang saja. Bererti sebenarnya hutang itu susah nanti di akhirat. Mayat kita tu gantung, susah nanti urusan akhirat. Nah, kalau boleh tu jangan hutang. Kenapa timbul hutang pada zaman ini? Kata ulama kerana nak mewah saja. Nak tunjuk ke orang saja. Supaya kereta mahal hutang, supaya rumah bertingkat-tingkat hutang. Maka Sayyidina Malik bin Dinar satu hari beliau jalan. Sayyidina Malik bin Dinar jalan nampak satu orang pemuda ingin membangunkan bertingkat-tingkat rumahnya. Malik bin Dinar datang kepada pemuda ni. Wahai pemuda, kamu bangunkan bangunan ini berapa tingkat? Lebih kurang empat tingkat. Oh begitu. Berapa yang kamu keluarkan wang? Satu juta. Apa sudah kamu habis bayar? Belum lagi. Mau tak aku berkhabarkan kamu kamu akan dapat bangunan lebih mewah daripada ini, lebih bertingkat-tingkat-tingkat dan luasnya seluas bumi dan berlipat kali ganda. Hei, gila ke apa ada bangunan begitu? Ada. Sumpah demi Allah, wallahi ada begitu. Oh, saya naklah macam tu. Sebab lebih besar daripada apa yang saya bangunkan. Kalau begitu macam mana saya nak dapat dia? Kamu keluarkan wang ini berapa banyak? Satu juta. Sini satu juta untuk saya. Oi, mana boleh lagi tu? Sini satu juta kat saya. Kalau saya awak bagi satu juta, saya agihkan pada fakir miskin, begitulah rumah kamu yang kamu akan dapat. Kamu dapat istana nanti. Oi, Sungguh enggak? Saya tak percaya nantilah besok jumpa saya. Said Malik bin Dinar besok datang. Dia kata, yah saya nak. Apa uh, uh, apa bukti yang mengatakan akan dapat? Tolong bagi jaminan. Tolong tulis. Okey, Sayyidina Malik bin Dinar kata, bawa sini kertas. Ambil pena tulis. Dari pada Malik bin Dinar Wallahi lillahi tallahi billahi Fulan bin Fulan Fihadis syabap pada pemuda ini Dia akan dapat bertingkat-tingkat-tingkat istananya dan luasnya lebih berlipat kali ganda besarnya dunia Wallahi dia akan dapat Okey sini satu juta Nah sini satu juta Ni berapa siap nanti? Dah saya tak bangunkan Mungkin siap pun tiga tahun lambat lagi Saya nak segera Oh kamu nak segera Pasti saya dapat segera ia pasti awak akan dapat segera. Saya dah bagi satu juta, jangan main dengan saya. Baik. Sayyidina Malik bin Dinar agihkan pada fakir miskin sampai malam. Setelah satu bulan, datanglah ziarah Malik bin Dinar kepada rumah sewanya. Datang orang kurumun ramai. Maka Sayyidina Malik bin Dinar kata, apa ni ada kenduri kendara kat ke rumah dia? Eh bukan. Orang yang duduk dalam rumah sewa sudah meninggal. Ha? Pemuda yang aku ketemu satu bulan yang sudah, iya dia sudah meninggal. Oh macam tu. Maka Sayyidina Malik bin Dinar mendekati mayatnya ada kertas. Assalamualaikum Malik bin Dinar. Terima kasihlah banyak-banyak. Saya dah dapat dah benda apa yang awak cakap. Istana yang berlipat kali ganda luasnya lebih daripada dunia dan bertingkat-tingkat saya dah dapat dah hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Insya-Allah jumpa di istana syurga saya nanti. Masya-Allah. Orang sudah tak memikirkan bang membangunkan bangunan yang sementara tapi dia sudah memikirkan membangunkan tempat kediaman yang kekal buat selama-lamanya. Tapi otak kita tak matang. Kita fikir dunia saja. Cuba tembus sikit ke akhirat yang selama-lamanya baru otak tu berkembang matang. Kita tu rasa matang kalau wifi, kalau bawa kereta mahal, kalau segak, ah, kalau perempuan mungkin badan di ship, ah, mungkin laki dengan jamnya dengan minyak rambutnya orang oh, rasa tu dia matang eh di jalan bergaya macam ni jalan ataupun macam ni jalan dia rasa itu dia matang masih budak-budak lagi mungkin di sisi tak matang macam dia rasa dia matang tapi di sisi Allah dia macam budak-budak lagi masih terliur dengan kehinaan lagi masih sibuk dengan perkara yang akan hancur kan budak-budak Budak-budak kita datang dekat dia, kita bagi rm ringgit dengan coklat hex. Mana dia ambil? Hex. Jadi dia sudah tidak tahu nilai rm ringgit. Yang dia tahu apa dia? Nilai hex. Mesti apa? Suap-suap masuk-masuk-masuk kecut, sedap-sedap pun habis. Sekejap lagi menangis balik. Kita mai lah kadang kita bagi lima ribu. Ambil lah kamu. Menangis dia budak kecil tu. Dia tolak lima ribu. Dia koyak lagi dah. Maka begitu juga dibentangkan akan istana syurga dan rumah di dunia kita lebih memilih rumah di dunia. Budak-budak kita ni. Kita sudah tak tahu nilainya akhirat, nilainya istana bangangnya kita tu. Allah. Khabarlah macam mana pun, citalah macam mana pun, keluarlah nas yang sahih macam mana pun. Duk macam tu dia. Tapi kita rasa matang lah. Oh, saya bisnes maju. Eh? Kamu rasa je. Itu pandangan otak kamu. Kalau di sisi Allah kamu kecil saja, tak ada apa. Ya hadirin wal hadiran, tuan-tuan dan juga umpamanya dirahmati oleh Allah SWT menyukarkan seorang yang taubat di akhirat akan tetap di azab. kalau dia punya hutang. Jaga-jaga. Kalau boleh janganlah. Nah, kalau boleh jangan. Kita hidup susah tak apa dekat dunia. Nah, kalau rumah di dunia kena gaji besar baru dapat rumah. Tapi istana dalam syurga lebih besar daripada dunia, rumah di dunia. Tak perlu gaji yang besar pun. Tak apa, relax saja. Jangan risau. <tell> ha, ya hadirin wal hadiran. Tuan-tuan dan juga perempuan dirahmati oleh Allah. Pembahasan yang kedua adalah membahas mengenai khasiyah ataupun khawfillahi ta'ala. Wujud di dalam hati rasa takut akan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kata ulama' Kalau takut kepada makhluk Kita akan jauh dengan makhluk Tetapi kalau hati wujud takut kepada Allah Akan menjadikan hamba itu lebih dekat Kepada Allah SWT Kalau takut dengan kucing Kita jauhkan diri dengan kucing Kalau takut dengan harimau Kita akan jauhkan diri daripada harimau Tapi kalau hati seorang mukmin Sudah takut kepada Allah Dia akan lebih dekat dengan Allah SWT Akan timbul cinta dengan Allah SWT Contohnya juga, pun pada rahmati oleh Allah, Nabi SAW bersabda, Barang siapa hati, tidak mewujud hati yang takut pada Allah, Allah akan jadikan hatinya takut kepada makhluk. Takut kepada kemiskinan. Takut kepada hinanya manusia kepada dia. Takut manusia tak memandang dia. Takut manusia tak berikan kemuliaan. Dia akan takut kepada makhluk. Bagi orang yang tidak usaha menanamkan hatinya takut kepada Allah, Allah akan letakkan hati dia takut kepada makhluk. Tapi baginda bersabda, barang siapa hatinya takut kepada Allah, maka manusia akan menundukkan, Allah Taala akan menundukkan makhluk-makhluk kepada dia dan merasakan gerun kepada dia. Dan tidak akan mendatangkan sedikit mudarat kepada dia. Maka seorang sahabat solat, itu didatangi harimau, dimain-main dengan dia. Kenapa? Karena hati sudah sujud kepada Allah. Allah sujudkan singa kepadanya. Masya Allah. Satu orang sahabat terdampar di tepi laut. Maka dia tak tahu jalan keluar. Macam mana saya nak jalan keluar? Saya nak jumpa dengan baginda. Macam mana ni? Maka datang singa. Sahabat kata, Ana maula rasulillah. Saya ini sahabat baginda. Hei singa, kamu jangan macam-macam. Singa ni dia buat satu reaksi nak bagi tahu, Hei sahabat, kamu ikut saya, saya tunjuk jalan keluar dengan kamu. Maka akhirnya dapat jalan keluar. Akhirnya sahabat tu dia tak nak tak tahu nak buat apa, nak lambai tangan ke, nak buat macam ni ke, nak buat macam ni ke, nak buat macam ni ke tak tahu. Akhirnya dia singa buat satu ngauman seolah-olah mengatakan Assalamualaikum jumpa lagi. Seolah-olah macam tu. Masya-Allah. Akhirnya jalan keluar dia jumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa singa boleh sujud sedemikian? Kerana hati sudah sujud kepada Allah, Allah sujudkan makhluk kepadanya. Kenapa hari ni orang tak hormat kita? Kenapa isteri tak hormat kita? Kenapa anak-anak tak hormat, tak dengar cakap kita? Allah punya cakap pun kita tak dengar. Allah punya cakap pun kita tak dengar. Kemahuan Allah pun kita tak turut, kita nak orang kita punya nak supaya orang turut pula. Jangan angan-angan sedemikian. Berarti kurangnya ketaatan makhluk kepada kamu kerana kurangnya ketaatan kamu kepada Allah. Itu saja. Maka kalau nak membaikkan hubungan antara insan, baikkan terlebih awal hubungan antara khalik. Iaitu antara Allah SWT. Jangan risau Allah baikkan hubungan kamu dengan sesama kamu. Dan seterusnya, kita membahas mengenai zuhud fi dunia. Tuan-tuan perempuan, saya dah sebut dah kepada tuan-tuan perempuan. Di antara ciri-ciri orang zahid. Orang yang zuhud terhadap dunia sentiasa memuliakan dan berkasih sayang duduk simpuh makan dengan orang-orang miskin. Ada seorang sahabat Arab Badwi, Arab pendalaman dia ni. Selalunya Arab Badwi kalau dalam hadis kisahnya itu mereka suul adam. Mereka tu tak wafa nak ada adab sangat dengan baginda. Kalau di antara kisah hadis yang masyhur yang biasa kita semua dengar adalah seorang sahabat yang buang air dalam masjid, kan? Nah itu dia Arab Arab Badui sahabat tapi dia Arab Badui Arab pendalaman di antara kisah kisah mereka ni kurang adab baginda jalan ditarik selendang baginda macam tu dia kata saya orang susah saya nak duit kamu beramanah wahai tuan eh, sahabat dia Islam dia tapi dia ni Arab corok punya Arab so dia agak kurang sikit adabnya tapi baginda punya sahabat yang baginda sayang kepada Arab Badui ada seorang sahabat nama dia Zahir. Nabi sayang dekat Zahir. Kalau dia datang kepada baginda, dia bagi hadiah. Dia suka bagi hadiah. Nanti baginda pula balah pula dengan hadiah. Masya Allah. Ini akhlak yang cukup bagus. Tapi Zahir ni dia wangi tak apa nak wangi lah. Tak ada minyak wangi tak mampu nak beli. Pakaian dia ni tak sigap macam kita lah. Kita kemah lah. Serika apa semua. Nampak yang lurus lagi tu. Dia ada. Pakaian dia lusuh. Pakaian dia kotor. Dia ni adalah manusia Arab Badu yang miskin, tapi Nabi cukup sayang dekat dia. Apa nama dia? Sayyidina Zahir radhiyallahu ta'alanhu. Satu hari baginda datang beliau kepada rumah baginda dan kata isteri baginda minta maaf baginda tak ada di uh, di rumah. Maka Zahir menuju kepada pasar. Zahir nak berdagang, dia baru start menyaga. Kemudian ketika baginda sampai di rumah, istrinya khabarkan, Wahai tuan, baru kejap tadi telah datang seorang lelaki sahabatmu datang ke rumah ini, tanya mengenai engkau. Dan aku khabarkan kau tak ada. Siapa sahabat namanya? Dia adalah Zahir. Masya Allah. Mesti aku nak menemuinya. Kita kalau balik, isteri khabar. Bang, ada orang miskin tu. Minta tolong. Alah, nanti besok dia mai lah tu. So, dia mai jumpa saya. Baginda tak ada. Tengok akhlak baginda. Baginda cari zahir yang miskin tu. Kita ni tak ada lah mulia macam Nabi. Nabi jaminan syurga tu boleh cari orang miskin. Ada kita melutut nak pergi jumpa orang miskin. Haram satu miskin pun tak. Satu kaya pun tak ada dekat kita. Kita rasa kita manusia yang paling hebat. Ini you know, sifat kita ni. Tapi bila orang hina baginda, marah kita. Maki-maki oh. kita. Musibat-musibat oh. kita pada orang tu. Oh. Padahal perangai kita akhlak macam baginda lah. Itu tak otak sikit pun tak pernah fikir. Itu eh? otak sikit pun tak pernah fikir. Bersimpu adab dengan fakir miskin. Itu kamu amal lah. Itu kamu perhatikan dah. Kamu beri kasih sayang dah. Maka baginda punya sifat perangai cukup terbaik. Sehingga baginda datang. Zahir tengah duduk jalan. Zahir ni tengah jalan. Baju yang buruk. Ada kita nak pergi dekat orang tu, kita tak nak. Alah, jatuh standard lah pergi sembang dengan orang miskin. Ini pemikiran kita. Nak salam dengan orang miskin, alah. Dia ni tak ada apa pun, baginda tidak. Baginda datang, walaupun baunya kurang enak, walaupun pakaiannya kotor, baginda datang kot belakang, baginda peluk dia. Siapa nak beli dia? Siapa nak beli dia? Maka dia sudah takut. Allah, masa apa di belakang aku pula? Sudah berteriak ni. Akhirnya sahabat yang lalu lalang tu tengok senyum saja. Cuba tengok, tengok senyum, ada yang ketawa sedikit, ada yang senyum melebar, ada yang senyum sikit lagi tu, ada yang jalan tunduk. Maka dia pegang piwa dia ni belakang siapa dia, dia ni dok dah. Maka dia tahu ni mesti baginda ni. Kalau sahabat lain ni mesti ada orang akan mai kat aku melawak ke geletek ke apa. Ni mesti kekasih aku. Dan akhirnya baginda tu pegang lagu ni. Kata dia, Tuan, kenapa Tuan cakap siapa nak beli saya? Saya mana laku? Ni pak bau saya, badan saya tak apa nak sedap. Saya punya pakaian ni lusuh orang miskin punya pakai. Mana lah orang nak beli orang macam saya? MasyaAllah. Tapi kata baginda Zahir, kamu jangan sedih. Dinilai manusia, kamu tak ada nilai pun. Tapi dinilai Allah, mahal kamu Zahir. MasyaAllah. Kita melawak dengan orang miskin, duduk, sembang, tak mau kita. Tapi kalau YB, kalau orang yang jawatan mai, oh, kita punya adab dengan dia. Padahal tak ada satu nas, tak ada satu dalil yang mengatakan orang punya pangkat itu dicintai oleh Allah tak ada. Tapi nas begitu banyak, dalil yang begitu banyak mengatakan orang-orang miskin itu adalah hamba-hamba yang dicintai oleh Allah. Macam mana kita perangai kita tu? Jangan pelik lah masalah kewangan, masalah hidup itu tak kena ini, tak kena. Kerana hati kita lebih mencari. kadang musuh Allah. kadang kala itu tak dicintai oleh Allah. Kita tunduk, kita baik dengan dia. Tapi orang miskin seperti baginda, tak ada pun kita berikan kemuliaan. Ini perangai buruk yang ada pada kita ni. Tak berapa, bukan tak apa baik. Tak baik langsung yang ada kepada kita. Ya hadirin wal hadirat. Tuan-tuan dan -tuan juga perempuan dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Boleh jadi kita di akhirat dalam neraka Orang miskin dia akan pegang tangan kita dalam neraka Dikeluarkan dan dia akan tarik bersama dia di dalam syurga Boleh jadi macam tu Pasal itu dalam kitab Tanbihul Ghafilin Karangan Abu Laif As-Samar Qandi Ada satu fasal bab yang diletak oleh beliau Fadilatul Faqir Kelebihan kemiskin yang ada pada seorang Satu hadis yang beliau letak di akhirat Nanti orang-orang kaya yang sombong dengan kekayaan dia akan ada dalam neraka. Orang-orang miskin Allah seperti sahabat Allah akan kata saya minta maaf kepada kalian kerana dahulu di dunia saya telah jarakkan dunia dengan kamu kerana aku cinta pada kamu. Dalam hadis Qudsi mengatakan Ya Abdi, wahai hamba ku sekiranya aku kasih kepada kamu, wahai hamba ku aku akan jarakkan dunia dengan kamu. Tapi kalau aku benci kepada kamu, aku akan perintah dunia supaya maneh-maneh maneh dengan kamu. Tapi kalau aku sayang, aku perintahkan kepada dunia supaya bertindak pahit kepada kamu sehingga kamu tak berkeinginan kepada dunia. Nah, nak tolak hadis. Nah. Masih mencari benda yang fana, benda yang hancur. Apa kita ni? Apa bukan Tuhan kita Allah? Bukan nabi kita miskin Nabi sallallahu alaihi wasallam muhasabah sedikit. Akhirnya kata Allah Taala, "Ya abdi, wahai hamba-Ku sekalian lihat, tu orang kafir tu nak masuk neraka. Ada tak di kalangan mereka yang pernah berikan at-ta'am berdibas pernah berikan pakaian makan minum pada kamu? Tengok-tengoklah kod-kod ada ke?" Maka dia kata ada, fulan bil fulan, fulan bil fulan. Maka pegang tangan mereka, kamu dengan mereka masuklah di dalam syurga Masya-Allah. Kalau Nabi SAW tu datang oleh sahabat. Kata baginda, janganlah duduk dengan orang-orang miskin. Luangkanlah masa juga bersama dengan kami. Tuan suka lebihkan mereka. Tuan suka duduk mesra dengan mereka. Tidak ada jalan syurga melainkan ikut akhlak baginda. Ada tak hari ni kita buat macam tu? Cuba muhasabah. Tentangnya juga, badirah, Allah jangan sombong. Kita ada berapa banyak pun sesuatu yang ada pada kita Datang kejap saja tsunami Kita jadi manusia yang paling miskin nanti Tak ada apa kita tu Semua hak Allah Maka cakap dengan hati Ya Allah kenapa aku perlu bangga Dengan kenderaan Dengan rumah Dengan sesuatu jawatan Bukankah semuanya adalah titipan daripada Allah Pemberian pinjaman yang sebentar daripada Allah Yang Allah Ta'ala akan tarik ketika kematian aku Semua akan bogil di akhirat nanti Mak dia pakai pakaian mahal di dunia, di akhirat dia bogel kot. Satu orang yang miskin pakaian di dunia, di akhirat dia pun bogel juga tak ada apa. Satu orang mahal pakaiannya mati kain kafan juga. Satu orang miskin pakaiannya mati kain kafan juga. Ada apa dunia? Nah, kalau Malik Syekh Ibrahim Ibnu Adham tu nampak satu orang pembesar di jalan macam ni. Maka kata Sayyidina Syekh Ibrahim Ibn Adham, kenapa jalan macam tu? Bukan main sombong. Hei, tak kenal saya siapa? Siapa kamu? Saya ni sekian-sekian pangkat. Oh, saya, saya tahu kau ni hamba Allah membawa najis. Mana-mana kau pergi, kau bawa najis saja dalam perut kamu. Yang saya tahu itu je. Kamu jangan sombong. dunia ini bukan milik kamu. Apa kamu cipta? Dengan tanah batu bata Bukan semuanya daripada Allah Yang kamu juga akan hadap di hadapan kelak tuan, -tuan kalau baca ilmu betul-betul hayati tu kecil saja tu saya banyak kali sebut dekat tuan-tuan perempuan orang yang kenal dengan pengurusi masjid dia rasa besar eh, kawan saya pengurusi masjid oh dah pengurusi masjid tu ni ni saya kawan-kawan best friend best friend tapi kalau dia kenal dengan ketua kampung pengurusi masjid dia tak pandang lah nazir masjid dia tak pandang dia rasa oi saya ketua kampung ni oi baik dengan saya minum kopi setiap hari dalam rumah Kenal rapat dengan saya. Kalau dia kenal dengan ketua kawasan, ketua kampung dia tak pandang lah. Ha? ini ni ketua kawasan. No, no, no. Pembesar tu kan. Oh, rapat dengan saya. Sebut saja nama saya. Hmm, dia kenal ni. Dia. dia akan rasa, oi, besar dah. Oi, kenal dengan ketua kawasan kot. Gila. Minum kopi satu, duduk tidur sama sekali. Kalau dia sudah kenal dengan ketua negeri, menteri, misalnya, contohnya, dengan menteri, dengan ketua kawasan dia tak pandang lah. Oh, ya aku dengan menteri kot. Aku dengan menteri dia kenal. Aku kenal menteri kot. Kalau dia kenal perdana menteri, menteri dia sudah tak pandang lah. Tapi kalau dia kenal raja, Oh yang hakling bawah semua dia tak pandang. Tapi kalau orang kenal Allah, makhluk semua kecil bagi dia. Tak ada apa. Allah kot. Al-malik al muluk Sudah kenal Allah, maka makhluk sudah tak ada nilai bagi dia. Macam mana satu orang kenal raja, menteri sudah tak ada nilai. Perdana Menteri sudah tidak ada nilai. Dia tak mau lagi duduk bersama. Aku duduk dengan Raja. Kan. Begitulah. Satu orang menghubungkan diri pada Allah. Sentiasa duduk berdekatan dengan rahmat Allah Ta'ala. Dengan makhluk tu biasa bagi dia. Tengok orang kaya biasa. Tapi kalau tengok orang miskin. Oh ditunduk-tunduknya kepada orang miskin. Kenapa? Oh ini kekasih Allah. Ini seperti baginda. Baginda setiap kali berakhlak dengan orang miskin. Ada tuntutan hak untuk saya muliakan mereka. Aman macam tu hati tu tenang, hidup tu gembira. Sekarang kita dengar satu tamparan, satu penampak bagi kita. Balik buat bodoh biasa. Itu kita lah. Tapi itulah kena fikir lah benda macam ni. Bukan sebab apa supaya mudahkan seluruh kematian sakaratul maut. Seluruh kehidupan akhirat kita. Tuan-tuan juga perempuan dirahmati oleh Allah seterusnya. Kita membahas mengenai pentingnya seorang memiliki akan kesabaran. Nah, tuan-tuan dan -tuan juga puan di dirahmati oleh Allah dalam hadis qudsi Allah mengatakan, "Ya abdi wa ya hamba barang siapa aku kasih akan dia sebelum aku matikan dia, aku akan memberikan bala musibah penyakit kepadanya." Sehingga dia dalam keadaan sebelum keluar di dunia, dia mati ketika sakit supaya aku gugurkan akan dosa-dosanya supaya berdiri di hadapanku tidak ada dosa kepadanya tapi dah bagi sakit macam mana pun ada dosa lagi dan aku akan menyakitkan sakaratul maut dia supaya sakit ketika sakaratul maut aku gugurkan dosa-dosanya sehingga akhir berdiri di hadapanku tidak memiliki dosa kepadanya tapi kalau barang siapa yang aku benci kepadanya maka aku akan panjangkan umur dan aku akan sihatkan dia tidak berikan sakit-sakit kepada dia sehingga dia mati dalam keadaan tidak memiliki sakit kerana aku enggan menggugurkan dosa tak nak gugur dosa sehingga di akhirat tempatnya dalam neraka kau untung orang punya sakit disakiti oleh orang itu semua dalam keadaan baik baginda bersabda siapa yang merasakan sakit ah ketika sakit menyebutkan sedemikian itu adalah seperti tasbih dan siapa yang merasakan berteriak, ah berteriak ketika sakit seperti tahlil, la ilaha illallah, itu seperti ganjaran dia. Siapa yang dalam keadaan tidur ketika sakit tidur, maka itu adalah seperti sadaqah. Dan barang siapa tidur ketika sakit berbalik-balik akan badan dia, tak apa, -apa nak selesa. Duk berbalik-balik itu adalah dalam keadaan ibadah yang sempurna. Masya Allah. Tuan-tuan juga perempuan, Nabi SAW bersabda, Humma. Apa makna humma? Demam. Demam sebelum menguasai diri seorang mukmin, demam akan ketuk pintu minta kepada izin kepada roh. Wahai roh, apa engkau izinkan aku untuk memasuk di dalamnya? Maka roh akan tanya, "Ya humma, wahai demam, siapa kamu nak masuk? Ini orang mukmin, orang Islam punya badan, kenapa kamu nak panaskan dia?" Oh, saya nak panaskan dia disebabkan dia orang baik dia orang mukmin bertuhankan Allah tapi kala kadang kala dia disuka maksiat maka aku datang nak bersihkan akan maksiatnya maka kata roh marhaban marhaban selamat datang selamat datang masuklah menguasailah dia supaya engkau bersihkan dia daripada dosa <guluh> maka nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang wanita yang wajahnya hitam nama dia adalah ummi maldam dia datang dia muka hitam dia demam dia menyerupai seperti satu orang wanita yang kulit uh, uh, muka dia dalam keadaan hitam dia jumpa baginda baginda kata kamu siapa anak ummu meldam. saya ummu meldam. apa engkau um, hajat engkau datang setelah lebih awal aku kisahkan pada engkau aku ni adalah uh, haba daripada api neraka sehingga Allah taala menciptakan aku wahai baginda khabarkan kepadaku siapa manusia engkau cinta khabarkan padaku Oh, manusia yang aku cinta adalah orang-orang Ansar. Okey, tak apa. Aku nak pergi pada orang Ansar, aku nak serang mereka. Biar Allah Taala ampunkan mereka. Diserang uh, umum maldam bagi penduduk orang-orang Ansar sehingga mereka demam selama seminggu. Akhirnya mereka datang kepada baginda Tuan, kami ini demam seminggu Kami ini tak apa, -apa nak laratlah lah Tolonglah doa kepada Allah Akhirnya doa dan dalam keadaan sembuh Maka kalau baginda jumpa orang ansar Baginda akan kata Marhaban, selamat datang Bagi orang-orang yang Allah Ta'ala Bersihkan dosa mereka dengan sebersih-bersihnya Masya Allah Maka kalau sahabat tak datang musibah gelisah mereka. Oh ini tanda Allah murka ni. Ni tanda Allah Ta'ala tak pandang kami ni. Ini Allah Ta'ala tak dosa, tak ampunkan dosa kami. Itu pemikiran mereka. Masya Allah. Tuan-tuan dan juga, perempuan dirahmati oleh Allah SWT sedemikian rupalah bagi kelebihan orang yang Allah berikan musibah kepadanya. Barang siapa Allah Ta'ala memberikan sakit kepadanya dan dia ingin untuk beramal tapi tak ada kekuatan. Allah akan mencatatkan hari-hari seperti mana sebelumnya beramal, Allah Ta'ala tetap mencatatkan dia sedang beramal. Sebab itu kan ada hadis lagu rayahan bergelak dulu. Mereka dalam uh, uh, mengatakan hadis itu mengatakan uh, sihat sebelum sakit. Nah, hadis tu kenapa sebut sihat sebelum sakit? Maksud hadis itu comparekan dengan hadis ni dengar. Orang yang ketika sihat lakukan amal, ketika dia sakit tetap pahala seperti mana dia ketika sihat melakukan amal. Padahal dia tak buat amal pun. Maka amal istiqamah ketika sihat tetap ditulis ketika dia sakit. Itu pentingnya tu orang muda ni macam saya lah kita semua ni. Semua nampaknya macam muda. Eh? Lah. Semua dok nampak macam tampan sikat-sikat saja. Ni muda macam kita semua ni lah. Ha, maka manfaatkan sihat betul-betul supaya ketika kita stroke wallahu mungkin ketika lumpuh atau ketika satu menyebabkan kita tu tak boleh nak lakukan amal tak boleh datang kuliah atau dan sebagainya tetap Allah catat kita melakukan amal itu itu maksud hadis iaitu ketika sihat manfaatkan sebelum datang kesakitan menyebabkan kita tak boleh beramal. Kerana amalan istiqamah itu terlampau penting. Kerana ketika sakit tetap amal istiqamah pahalanya tu jalan. Allah. Maka kalau kita pandang betul-betul sakit tu apa dia? Hubungan antara kasih sayang cinta di antara Allah dengan kita, kita dengan Allah. Itu hubungan cinta ketika sakit, ketika bala tu. Masya Allah. Ketentuan juga memperdahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala orang mati ketika sakit kata Allah sudah keluar jannah masuklah kamu ke syurga ulama sepakat mengatakan mati ketika sakit adalah mati syahid dan dia tak menemui ajal kematiannya dan dia dalam keadaan sakit datang satu ketika waktu dia sudah sihat berarti ketika mana dia sakit Allah Taala berikan pengampunan dosa kepadanya ada riwayat mengatakan pendapat uh, ulama dia itu tak diberi pahala. Cuma dia diberikan pengampunan Allah. Tapi ada kata ulama kalau dia sabar, maka pahala seperti mana Allah sebut al-qala di ghairi hisab tanpa banyaknya hitungan yang Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kepadanya. Sebab itu kata Imam Syafi'i, kalau kamu hati kamu harap terhadap dunia, dunia akan kecewakan kamu. Di situ Allah tarbiah kamu. Allah azari kamu. Supaya hati sikit pun jangan terletak kepada manusia, terletak kepada dunia akan kecewakan kamu. Hanya letakkan Allah. Allah Ta'ala tidak hampakan kamu. Maka di antara amal, yang diajarkan oleh Nabi SAW, hilangkan kegelisahan hati kerisauan, bimbang, tak apa nak sedap hati di antara amal atau masalah ada dalam keadaan tumpuk-tumpuk numuk tumpuk, masalah sangat. Ya, di antara amal yang dia diajarkan oleh baginda Allah Allah Rabbilah, usyriku bi syai'a ah. disebut sebanyak seratus kali. Allah Allah Rabbilah, usyriku bi syai'a. Ah. Mana dalilnya? Mesej saya sekejap lagi saya bagi tahu riwayat apa. Kitab apa? Siapa pengarang kitabnya? Lahir bila, mati bila saya sebut. Di antara amalan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yaitu wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja sebut juga akan dia sebanyak seratus kali. Di antara amal adalah sebut ilaha illallah sebanyak seratus kali. Karena kata baginda kelebihan orang menyebutkan akan kalimat at-tagiba yakni kalimat tauhid kalimat la ilaha illallah paling tidak Allah hilangkan kesedihan yang wujud di dalam hatinya. Dan ada banyak lagi amal. Kalau mungkin ada hutang, susah nak bayar. Mesti saya, saya bagi amal. Apa yang perlu amal? Ada satu kitab macam mana nak lunaskan akan hutang. Itu ulama' Yaman karang. Saya ada satu kitab lagi, karangan Imam Suyuti. Imam Suyuti ni karang seribu buah kitab. Buah, uh, meninggalnya beliau lebih kurang dan 77 lebih kurang macam tu. Imam Suyuti di antara karangan kitab dia adalah usul usulu biris Usulu birizq. Karangan kitab di antara supaya murah rezeki dimudahkan seluruh urusan mengenai soal keuangan kita. Di situ pun ada antara amalnya. Nah, nanti banyak lagi amal. Saya tak apa nak ingat lah. Apa di antara amal Adalah. Nanti kalau misi saya lah. Itu di antara amal dia. Di antara amalnya doa nangis pada Allah. Kita kalau kenal orang kaya, kita akan tunduk dengan dia. Kita nak duit, kita puji dia, bodek dia kan. Ini Allah yang maha kaya. Tunduk lebih-lebih sikit. Puji Allah lebih-lebih sikit. Ha, bodek Allah lebih-lebih. Tunduk lebih-lebih lagi kepada Allah. Nasiaya Allah bagi. Kerana kasih sayang Allah kepada hambanya 70 lipat kali ganda kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Lebih lagi kasih sayang Allah. Kalau ibu tu tak nak anaknya tu susah, takkan Allah yang lebih sayang pada kita. Rela nak tengok kita tu susah. Cuma nya Allah berikan kesusahan supaya lebih bermanis hubungan kita dengan Allah yang kita tinggal jauh Allah. Lama kita tinggal Allah. Maka saja Allah cuit hati kita dengan masalah, barulah nak berengek-rengek, barulah nak berbanja-manja hubungan kita dengan Allah. Maka kenapa banyak sekali hidup masalah kita, kena Allah tahu, kalau aku hilangkan masalah pada kamu, kamu lupa kepada aku. Biar aku sentiasa berikan masalah, supaya sentiasa kamu ingat kepada aku. Kan macam tu. Was al-Qarani. Duduk di ra'irah Qaran. Dia itu, dia itu sakit. Tapi dia minta doa kepada Allah. Ya Allah, sembuhkan penyakit aku. Tapi tinggal lebih kurang 50 sen dibawa ketiak aku tu sakit biar aku sentiasa ingat kepada engkau. <laughs> Berarti apa dia? Ada fadilah, ada kelebihan sakit supaya sentiasa menghubungkan diri kita dengan Allah Taala, lebih banyak ingat kepada Allah. Nah, yang seterusnya pembahasan kita adalah membahas mengenai betapa pentingnya seorang memiliki rasa syukur kepada Allah Taala. Seperti mana Imam Suyuti sebut di dalam kitab tafsirnya iaitu Tafsirul Jalalain, seorang yang memperbanyakkan sebutan hamdalah iaitu alhamdulillah adalah seperti doanya dia kepada Allah. Kerana apa Imam Suwiti sebut macam tu berdasarkan hadis baginda bersabda afdhalu dhikr la ilaha illallah wa afdhalu du'a Alhamdulillah Maka sebaik-baik zikir La ilaha illallah Dan sebaik-baik doa adalah hamdalah Alhamdulillah Berarti kalimat Alhamdulillah Yang banyak disebut adalah Seolah-olah Di berdoa kepada Allah Supaya nikmat yang dikurniai oleh Allah Dikekal oleh Allah Dan ditambah oleh Allah Mana dalil menguatkan hadis ini dalam suratul Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, La in لَأَزِيدَنَّكُمْ la azidannakum. Barang siapa yang syukur pada Allah. Di antara kalimat syukur, Alhamdulillah. La in syakaratum, barang siapa yang syukur pada Allah, la azidannakum. Maka Allah akan tambahkan ni'mat kepadanya. Di antara ni'mat itu apa? Bukan kaya. Di antara nikmat tu apa? Bukan kereta, bukan rumah. Di antara nikmat adalah menghubungkan diri kepada Allah. Nah, menghubungkan diri pada Allah sebegini supaya dikekali dan ditambah oleh Allah, maka memperbanyakkan perkataan ham hamdalah iaitu sebutan alhamdulillah. Berapa banyak ustaz? Paling tidak al-alf sebanyak seratus kali. Dan tempatnya syukur adalah di otak pertama. Merenungkan mengenai pemberian Allah. Apa di antara pemberian Allah? Saya ada banyak maksiat Tapi ditutup oleh Allah Maksiat phone Maksiat dalam rumah Maksiat dalam tandas Maksiat dengan otak saya Maksiat dengan hati Semua ditutup oleh Allah Orang sangka saya baik MasyaAllah itu fikir Merenungkan mengenai khazanah Kurniaan Allah Itu pertama syukur tempatnya Yang kedua adalah dalam hati merasakan keta'ziman, memuliakan, merasakan mulianya Allah, maha baiknya Allah terhadap diri saya yang hina ini. Walaupun saya maksiat, walaupun maksiat banyak lupa, Allah letak saya dalam majlis kuliah untuk Allah ampunkan dosa-dosa saya. Maka baginda bersabda, kalau orang tu dicintai oleh Allah, kalau lepas dia maksiat, dia tak istighfar pada Allah, Padahal dia tak buat amal yang Allah boleh ampunkan dia. Padahal Allah sayang dekat dia. Maka Allah akan bertindak untuk dirinya. Memberikan sesuatu masalah. Supaya Allah gugurkan dosanya. Oh, kamu tak nak bertindak supaya aku gugurkan dosa kamu. Tapi aku cinta pada kamu, kata Allah. Aku akan bertindak pada kamu. Memberikan sesuatu. Supaya aku ampunkan dosa kamu. Di antara tindakan Allah kepada kita. Kerana kita tak ada sungguh minta ampun pada Allah. Di antara geraknya Allah kepada kita. Dengan menghadiri majlis ilmu kerana orang yang menghadiri majlis ilmu Allah gugurkan dosanya masyaallah kita tak fikir pun tak ada sungguh pun kita untuk Allah ampunkan kita tapi Allah yang sungguh untuk diri kita untuk Allah subhanahu wa taala ampunkan kita maka syukur rasakan maha baiknya Allah taala kepada saya apabila as sama wal ar wal bahr langit bumi lautan minta izin pada Allah setiap kali dua kali setiap hari dua kali mereka semua minta ya Allah bagi izin pada kami kami nak hancur orang-orang ingkar dan maksiat kata Allah jangan aku kasih pada mereka aku yang ciptakan mereka janganlah kalian buat macam tu kalau kalian menciptakan mereka pun kalian tak gamak untuk hancurkan mereka akan ada masa hamba-hambaku ini akan kembali padaku maka merasakan dalam hati ya Allah maha besarnya engkau kepada aku ya Allah rasakan di dalam hati pertama otak yang kedua adalah hati yang ketiga adalah lidah. Alhamdulillah. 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 Paling tak sehari seratus. Yang keempat tempatnya adalah af'al segi perbuatan. Baiknya Allah dengan saya. Takkan saya nak maksiat dengan Allah kot. Tak boleh, tak boleh. Saya kena amal. Nah, melakukan amal secara zahir, itu tanda satu orang syukur kepada Allah SWT. Tuan-tuan dan juga, pun pada oleh Allah yang seterusnya, adalah kita membahas mengenai ikhlas wa siddiq ikhlas dan juga benar ini di antara pembahasan yang agak panjang lebar juga dan punya pembahasan lebih banyak ini dibahas oleh Imam Nawawi di dalam kitabnya Al Azkar begitu juga di dalam kitabnya yang tak sempat beliau tulis habis iaitu kitab Bustadul Arifin tuan-tuan dan juga puan-puan dirahmati oleh Allah ikhlas wa siddiq adalah melakukan setiap amal hanya dalam hati kerana Allah. Maukan cinta Allah, maukan reda Allah, maukan perhatian Allah. Tidak ada selainnya. Itu ikhlas. Ada contoh? Ada. Contoh macam mana? Cerita. Senang mudah faham. Sayyidina Ali. Karamallah wajah wa radiyallahu ta'alanhu. Sayyidina Ali karamallah wajah satu hari jalan. Maka satu orang datang menemui beliau. Ya Ali, ya Khalifah, Amirul Mukminin, Baju kamu tengah pakai tu terbalik. Eh, ya iyalah terbaliklah. Astagfirullah. Masih-masih tegak Nak buka tak jadi buka. Nah, ini ya kelas. Maka orang tanya, Ali dah ada orang tegur kamu kenapa pakai baju terbalik? Kenapa tak terbalikkan bagi elok? Kenapa suka engkau dengan baju yang terbalik? Dia kata bukan. Pertama kali aku pakai itu kerana Allah. Bismillah, kerana Allah. Nanti dia tegur aku, nanti aku nak terbalik tu bukan kerana Allah, kerana siapa? Kerana dia. Aku tu tak nak bertindak sesuatu amal itu kerana makhluk, aku tak nak. Itu kerana orang atau kerana duit atau kerana jawatan, tak nak aku. Nanti kalau aku terbalik itu sudah jadi kerana dia, kerana permulaan aku telah memakai akan pakan ini, aku tak sedar tu terbalik, tapi itu kerana Allah. Maka aku tak nak Allah Taala memandang hatiku ada makhluk aku tak nak kerana Allah memandang hatiku ini kan pembahasan soal rohani soal dalaman hati maka Rabi'ah itu sudah dapat hakikat ikhlas Rabi'ah Imam Bukhari rahimahullahu taala juga meletakkan hadis innamal a'malu binniyat semua hadis kita tahu hadis ni mungkin surau ni pun ada juga kita arba'in an-nawawiyah hadis yang pertama diletak oleh Imam Nawawi pada 40 hadis kitab yang beliau kumpulkan hadis-hadis pertama adalah innamal a'malu minniat. Nah, tuan-tuan dan -tuan juga perempuan dirahmati oleh Allah, Imam Nawawi cakap hadis ini orang yang melakukan amal kerana apa itu ada tiga tahapan dia. Pertama orang melakukan amal nakkan bidadari. dari. Nakkan kenikmatan syurga. Dia kata makan banyak sangat dekat dunia tak boleh kolesterol Darah tinggi semua naik Dia kata tak boleh haram Dia kata Tak apalah nanti tunggulah di syurga Biar aku makan pisang banyak-banyak Riwayat mengatakan Ahli syurga makan pisang Makan Buka kulit dia makan Habis pop lembang Malaikat bagi lagi Dia makan dia buka lagi Dia makan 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 makan, makan. Menteri darah lah senang cerita Lagi tu Saja dia kali belakang Malaikat tepuk Saja dia kali belakang Kali-kali Ya Allah dah jadi gunung lah Darah tinggi mu tak naik lah. Kolesterol ke perut jadi buncit ke tak ada, tak ada. Maka kenapa dia beramal? Dia kata haram mu makan dunia penyakit mu. Lupa kat Tuhan. Dia tak mahu. Kenapa dia beramal? Kerana mahukan kenakmatan dalam syurga. Aku nak ke darah dekat syurga ni. Tengok lah. Ada riwayat mengatakan burung tu terbang. Ui bestnya kalau aku dapat makan burung ni. Aku panggang. Fuh aku buat masak apa. Kicap ke kurma ke. Maka di, disediakan oleh Allah pun dia ada. Maka dia makan. Akhirnya burung tu akan terbang balik. Masya Allah. Dia kata, Time tu buncit pun tak ada. Najis pun tak buang. Apa pun tak ada. Ketika itu keringat peluh yang wangi akan keluar. Bauan kasuri. Woi, Baiklah lagu ni dia kata. Dia kata, Saya nak tambah isteri satu lagi. Tak boleh. Haram isteri-isteri kat dunia. Dia kata. Tak apalah. Tunggulah. Orang beriman paling nipis imannya. Allah beri 70 bidadari. Aku balah ke semua dia. Tengoklah dia kata. Oh. Maka kenapa dia menahan akan nafsunya? Orang kata, "Wei, carilah mana-mana perempuan, balah ah." Ha. astagfirullah, haram, haram. Pasti apa? tak payahlah wei, aku dapat bida dari tengoklah aku buat apa kat bida dari. Ha, oh, nampak. Kenapa dia enggan berzina? Itu disebabkan memikirkan mengenai soal kenikmatan dalam syurga. Yang kedua, ada orang melakukan amal disebabkan takut neraka. Kerana dia mengatakan, Masya Allah, setitik sahaja api neraka kalau dilempar di bumi, seluruh bumi akan hancur. Bagaimana jasad ini mampu mengenal siksaan neraka. Oh, tak mau lah, weh, tak mau lah. Maka dia dalam keadaan ta'at atau enggan maksiat disebabkan takut mengenai soal neraka. Maka dia tinggal. Tapi ada hamba-hamba melakukan amal bukan melihat keduanya. Tapi melihat perintah Allah Cinta kepada Allah, kerana Allah, dia lakukan amal. Dia sudah tak memandang bidadari, dia tak pandanglah. Dia nak, nak. Sahabat kata, kami sebenarnya tak nak syurga pun. Tapi baginda ada dalam syurga, kami naklah masuk dalam syurga. Ja'far At-Tayyar sudah syahid. Sudah duduk dalam kubur. Tu minta izin pada malaikat. Eh malaikat, jumpa Allah. Tanya, boleh tak aku nak duduk majlis bersama baginda? Baginda masih hidup lagi. Dia izin kamu duduk. Kata baginda Ja'far At-Tayyar bersama kita sekarang ni. Dia diberi pilihan duduk ni'mat dalam kubur sebahagian daripada ni'mat syurga. Katanya itu tak ni'mat. Tapi katanya duduk bersama aku itu lebih ni'mat. Berbanding ni'mat yang ada dalam kubur. Masya Allah. Maka kata sahabat kami itu tak nak sebenarnya. Ni'matnya syurga bagi kami kerana ada kekasih Allah di dalamnya. Masya Allah. Maka ada tingkatan hamba melakukan amal itu kerana Allah. Sehingga Rabi'ah bermunajah dengan Allah. Kata Rabi'ah, Ya Rabbi, wahai Tuhanku, kalau aku melakukan amal aku ini, kerana nakkan syurga lemparkan aku dalam neraka. Tapi kalau aku melakukan amal disebabkan kerana takut akan nerakamu, lemparkanlah hamba yang kerdil ini ke dalam neraka. Tetapi sekiranya hamba yang kerdil ini, melakukan amal kerana cinta pada engkau hanya sanya kerana engkau masukkanlah hamba yang kerdil ini ke dalam syurga Masya Allah itu sudah tak memandang apa lah pangkat ke jawatan ke pujian dia tak pandang nak tahu orang ikhlas ulama bagi contoh kita pergi jumpa satu orang contoh saya buat depan kita punya Tok Syekh ni lah saya buat macam ni dekat dia dia tengok saya ke ustaz tak betul ketuk pintu ke ketuk apa tapi saya cakap dengan dia handsome, ha handsome lah Weh, gebu-gebu ni pun handsome lah. Macho, badan. Fuh. Maka dia akan, eh, eh, eh. Dia akan kakak sikit. Tapi kalau saya buat macam ni. Alah, haram jadah macam ni. Buat apa depan aku. Tapi kalau saya puji dia. Allah, oh, mahu ustaz ni handsome. Aku kena puji dia. Dia puji aku depan orang kot. saja buat kali macam tu. Eh, muslim mak, ramai siap. Ah ha, dia akan jadi lain sikit. Tapi kalau macam ni. Sudah so tak kesan dekat dia. Tapi orang yang ikhlas. Puji celak biasa ya hati dia. Seperti ni bagi dia. <laughs> Bukan seperti maco tu tak ada. <laughs> Bagi dia seperti ini. Han puji dia bila. Ha dalamkan hina macam tu dia. Jadi tak ada kesan. Orang hina dia kata terima kasih. Orang puji pun dia kata terima kasih. Tak kesan. Maka Al-Imam Abdullah Al-Haddar mengatakan. Orang kalau datang puji kamu. Handsome lah. Alim lah. Warak. Pandai cakap lah. Ilmu banyak. Apa kamu cakap dengan dia? Kamu cakap, oh begitu. Haza min fadli rabbi. Ini hanya kurniaan daripada Allah kepada ku. Jangan terkesan dengan katanya. Tapi kamu doa dalam hati. Ya Allah, moga-moga betul lah apa dia cakap. Ya Allah, moga-moga engkau terima amal aku. Moga-moga kurniaan ini. Engkau kurniakan pada aku. Dan aku ikhlas hatiku. Doa macam tu. Jangan pergi kata dia ni haram jadah puji aku lebih. Ma. nanti hina aku ha. Jangan. Nanti dia doa dalam hati, Alhamdulillah, moga-moga. Weh, hang pakai jubah nampak wali, jangan marah dengan dia. Weh, ngeceh aku, jangan. Orang kata aku wali, Alhamdulillah, terima kasih adalah kawan macam ni doa untuk aku. Terima kasih, insyaAllah aku belanja nasi Arab. Orang Maka jangan marah dia. Maka doa dalam hati, Ya Allah, dia kata aku wali, Ya Allah. Orang aku wali kot. Aku duduk dalam rumah, tak ada apa pun. Aku tak amal apa pun. Dia pakai kukuli, Ya Allah. Amin, moga-moga aku menjadi wali mu, Ya Allah. Macam tu ya hadirin wal hadirat dan dan juga <laughs> mohon dirahmati oleh Allah. Nah, ni di antara surau yang baru masuk pembahasan ikhlas wa -siddiq. Di masjid surau lain tu belum lagi. Ini kuliah dah berapa 2 tahun dah kat sini. Ini baru masuk pembahasan ikhlas wa siddiq. Insya-Allah ada pembahasan yang masih panjang lebar. Ada juga pembahagian mengenai ikhlas. Masih ada lagi terperinci. Kemudian kita akan masuk mengenai babut tawakal, bab pada menyatakan pentingnya menyerahkan sesuatu urusan hanya kepada Allah Subhanahu Taala. Tawakal pula kita masuk. Cerita tu lagi banyak lagi, lagi best nanti. Ha, tuan-tuan juga mohon dirahmati oleh Allah. Uh, sebelum mengakhiri kuliah, saya minta maaf lah Ha, sekiranya percakapan saya mengguriskan hati tuan-tuan dan -tuan, puan, puan atau saya sebut dia saja handsome ni lain saya tak sebut handsome juga kesemuanya insya-Allah sedikit pun tak mengurang kesemuanya ha, begitu juga macik-macik cantik-cantik belaka semua Tuan-tuan juga puan-puan dirahmati oleh Allah yang seterusnya uh, saya juga minta maaf sekiranya pembicaraan atau pembahasan ilmiah yang singkat ini uh, kurang uh, uh, iaitu baik pada hati tonton perempuan mungkin kurang dalam pembahasan ilmiah yang baik uh, saya minta maaf banyak-banyak mungkin kerana uh, kurang yang menelaah kitab dan sebagainya. yang seterusnya saya hajat daripada tonton perempuan tolong doa untuk saya. Syai Said Ramadan Buti beliau mengatakan seorang Uh, alim, muallim, seorang mubaligh, seorang dai, yang dakwah yang menyebarkan ilmu, menyebabkan masyarakat suka dengan kata-kata dia. Masyarakat sungguh-sungguh dengar dengan kata-kata dia. Manusia tak tidurlah dengar cakap dia. Bukanlah kerana dia alim, bukanlah kerana dia ahli mujahadah, bukanlah kerana dia ahli ibadah, bukanlah kerana banyak ilmu di otaknya, tetapi kenapa dia fasih berbicara? Disebabkan keberkatan orang-orang saleh dan saleha yang menghadiri majlis ilmunya. Allah Ta'ala mempermudahkan lidahnya fasih membicara ilmu. Dan saya yakin keseluruh jemaah yang hadir, semua keadaan sedemikian juga. Iaitu dalam keadaan saleh-saleh dan saleha-saleha semua. Amin. Tuan-tuan perempuan, di antara ciri orang lelaki yang saleh dan perempuan saleha adalah sentiasa menghidupkan malamnya dengan salat. Nah, Imam Syafi'i kata orang yang doa ketika tahajud ada seperti anak panah yang tepat kena pada sasaran, doa yang tak akan ditolak oleh Allah. Seorang kalau nak rasa manis ibadah, bangun sendirian, tak ada siapa, mandi, ambil wudhu, solat, zikir, doa, pejam mata, itulah di antara baiknya tempat yang sesuai untuk menghubungkan diri kepada Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan juga pun pada dirahmati Allah taala yang baik itu datang pada Allah, selesilah kelemahan kurangan dia ya, datang pada diri sendiri. -si. Hakikatnya qadrihi khairihi syarrih min Allah taala. Hakikatnya semua yang baik dan juga buruk kullu min kesemuanya datang daripada Allah Subhanahu taala. Yang seterusnya kita doa sedikit Uh, untuk uh, Gaza iaitu untuk Palestin kalau ikutkan tu kena baca Yasin lah tapi tak apalah mungkin tuan-tuan lepas solat Isyak nak buat ke mungkin balik duduk kumpul dengan anak isteri mah doa buat macam tu pun boleh juga baca Yasin ketika itu doa ha, ala hadhin al-Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسألك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سقتك والنار، اللهم انك عفو كريم تحب الافواه فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات برحمة يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. المسلمين اللهم أعز الاسلام والمسلمين اللهم أعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصرنا عبادك المؤمنين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين في غزه اللهم انصر الاسلام والمسلمين في غزه اللهم انصر الاسلام والمسلمين في غزه اللهم انصر الاسلام والمسلمين في فلسطين اللهم انصر الاسلام والمسلمين في فلسطين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين في فلسطين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين في كل مكان وكل زمان. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمناه التأويل اللهم, اللهم بارك لنا في هذه القرية اللهم بارك لنا في هذه القرية اللهم بارك لنا في هذه القرية ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير رب ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته